Perbadanan Aset Kereta Api atau PAK merupakan sebuah badan berkanun persekutuan di bawah Kementerian Pengangkutan Malaysia. PAK ditubuhkan sejajar dengan langkah kerajaan untuk mengoperatkan pentadbiran kereta api tanah Melayu. Pada masa kini, tiga entiti utama terlibat dalam industri pengeretaapian negara. PAK merupakan sebuah badan berkanun yang bertindak sebagai caretaker dan perancang perniagaan untuk menjaga dan menterjemah aset-aset kereta api kepada sesuatu harga yang bernilai dan mampu menjana pendapatan bagi memajukan industri kereta api di negara ini. PAK bertanggungjawab mengurus dan mentadbir aset-aset kereta api yang meliputi kawasan seluas 30,755.41 ekar di seluruh Semenanjung Malaysia, merangkumi tanah rizab dan tanah hak milik serta landasan kereta api sepanjang 1,560 km, termasuk infrastruktur seperti bangunan dan stesen. Signaling, semboyan, terowong, jambatan, yard, depo, dan quarters. Sebagai pengurus aset, PAK bertanggungjawab untuk memaju dan memajukan semula infrastruktur dan kemudahan kereta api yang sedia ada dan membiayai pembangunan infrastruktur kereta api yang telah dipertanggungjawabkan melalui sumber-sumber yang diperolehi daripada aktiviti-aktiviti penyewaan, pajakan dan peruntukan daripada kerajaan. Perancangan projek pembangunan harus berdasarkan pulangan pelaburan yang menguntungkan kepada PAK. Antaranya ialah pulangan secara tunai, pulangan secara in-kind, pulangan secara tunai dan in-kind, build, operate and transfer melalui perjanjian konsesi, serta menyelaras projek-projek pembangunan oleh pihak swasta melalui program private-public partnership dengan bantuan oleh pihak kerajaan. Selain itu, PAK juga turut mengurus tanah-tanah kereta api melalui penyewaan dan pajakan, serta tumpang lalu dan waylift. Perbadanan ini juga memberi perhatian kepada kemudahan awam seperti sekolah dan rumah ibadat melalui penyewaan tanah awam. Selain itu, PAK giat memantau
dan menyelaras aktiviti penguatkuasaan di seluruh kawasan tanah kereta api supaya bebas dari pencerobohan dan penyalahgunaan tanah. Tindakan penguatkuasaan ini turut dilaksanakan dengan kerjasama pihak berkuasa tempatan. Diteraju oleh 7 orang ahli lembaga pengarah, pengurus besar dan dibantu seramai 37 orang kaki tangan. PAK sentiasa mengutamakan prinsip dan budaya kerja yang cemerlang. Fokus utama kini diberikan kepada pembangunan infrastruktur ICT dan pembangunan modal insan sebagai langkah meningkatkan kualiti pengurusan yang lebih cekap dan efisien. PAK telah mengorak langkah proaktif dalam penyampaian maklumat mengenai fungsi, polisi dan perkhidmatan kepada orang ramai melalui program-program bersemuka, hebahan di media sosial dan laman web, serta penerbitan rasmi, selaras dengan dasar kualiti untuk menyediakan perkhidmatan yang memenuhi kehendak dan kepuasan pelanggan. Perbadanan Aset Kereta Api akan terus komited untuk memastikan pengurusan yang lebih sistematik dan berkesan agar relevan dengan arus pembangunan masa kini supaya menjadi peneraju pengurusan aset kereta api yang unggul dan holistik menjelang masa hadapan.